Sebanyak 6 kawasan di Klang dan Shah Alam mengalami gangguan bekalan air tidak berjadual bermula pukul 9 malam tadi yang membabitkan pengguna di Seksyen 18, 19, 20, 23, 24 dan 25. Menurut kenyataan media, pengurusan air Selangor Sdn Bhd, penutupan bekalan itu bagi melaksanakan kerja pembaikan paip pecah di Jalan Persiaran Jubli Perak, Seksyen 24. Kejadian paip pecah itu berpunca daripada pihak ketiga. Bagaimanapun, kerja pembaikan paip dijangka siap pukul 9 pagi nanti sebelum bekalan dianggar pulih sepenuhnya pada 3 petang ini.